Thank you.
Tak kena nak bangun tu. Eh, dah set jadi. Bang, ada yang balik dalam tanah lagi. Geng, tengok baju kuning ni main betul-betul lah. Tengok kan. Disonans betul. Airun main tipu, Airun. Geng, Airun main tipu lah, geng. Mana Aci Airun main tipu? Airun dah 9 kali mati tak keluar-keluar. Kucing, kucing, dia kucing. Tak tekan lagi. Dia kucing. Kenapa tu, adik? Saya tak suka lah dengan dua adik-beradik. Satu dishonest, satu suka buat stiker muka orang. Mana ada manis? Mana ada senyuman manis? Ayah, masih kegiatan. Thank you.